Nama saya Kak Ustaz Johor Mutaj bin Juraj. Saya menetap di Kampung Lilik Kiri, Kelang, Selangor. Sebelum ini saya belajar di Institut Veterinaria Malaysia yang terletak di Kluang, Johor. Okay, saya mengambil bidang ruminan Sijil Kemahiran Malaysia tahap 3. Sekarang saya adalah pemilik Kak Ustaz Johor Farm, iaitu di belakang rumah saja. Saya mulakan bisnes ni dari tahun 2014 dan sekarang lebih kurang 7 tahun lah. Permulaan saya try untuk biarkan run-up dulu. Bila dah ada anak tu, saya jual yang jantan je. Yang betina saya simpan untuk breeding balik. Lepas tu daripada hasil jualan anak tu, saya beli run-up baka lain pula. Baka yang lagi mahal lah. Contoh yang saya beli tu Nandron Ruff, Mini Rex dan Holland Lop. Okay, dan sekarang kuantiti lebih kurang 80 ekor lah. Memang banyak sangat-sangat ilmu yang saya belajar dekat sana dan saya praktikkan dekat sini. Hasil sebulan untuk arnab lebih kurang RM4,000. Okay, kelebihan perniagaan saya, saya buat bisnes online di Facebook dan grup WhatsApp. Untuk pelanggan-pelanggan yang jauh, saya akan hantarlah melalui khidmat penghantaran bagi pelanggan yang dekat-dekat. Mereka boleh datang walk-in. Kelebihan yang datang ke sini, mereka boleh tengok sendiri lah keadaan farm saya. Lepas tu boleh pilih-pilih arnab mana yang mereka berkenan. Lepas tu boleh tanya-tanya. Saya akan ajar daripada A sampai Z. Okay, cabaran masa mula tu, yalah, kita ilmu tak ada sangat. Lepas tu kawasan tak ada, duit tak ada. Tu yang family support tu. Ibu bagi tanah. Okay, ayah banyak banyak bagi duit lah untuk beli binatang, untuk buat reban. Ayah memang ni lah bank saya. itu dulu masa permulaan. Sekarang bila saya dah kembangkan semua, alhamdulillah sekarang bolehlah bagi duit belanja kat family apa semua. Keluarga memang salah satu faktor kejayaan saya lah, sebab memang daripada kecil tu memang saya dah minat betul-betul lah dengan binatang ni. Okay, dengan hasil jualan arnab ni juga, saya dah start bela burung hiasan, lepas tu burung kakak tua, kambing, angsa, itik dan ayam kampung. Industri ternakan sekarang ni dah start banyak tambah baik. Okay, mungkin akan datang saya akan cuba untuk menaik taraf sistem automasi dan juga IoT. So nanti saya bolehlah cek keadaan ternakan melalui handphone, bagi makan melalui handphone. Kira sekarang semua hujung jarilah. Okay, saya ada memohon geran agropenuh muda. Okay, mungkin dengan bantuan kerajaan tersebut, saya dapat kembangkan lagi saya punya perniagaan lah. Okay, bagi anak-anak muda yang minat dengan ternakan, minat dengan haiwan, okay, kerajaan ada menyediakan program latihan untuk dapatkan sijil atau diploma. Okay, contohnya seperti di Institut Veterinaria Malaysia yang terletak di Kluang, Johor.